Okey, kita dah sampai di mana ni? Maps. Perak eh, Ipoh Perak. Ipoh. Dah, so kita sekarang menuju nak jalan eh, menuju ke tempat permainan dia. Jom kita tengok. Ni keadaan sini dia. Pintu masuk tadi. Baby pun ada. This is first seat. Tutup lah kak, panas. Hmm? Apa orang nak layan? Apa layan muka you? Tak ada orang nak layan. Kenapa nak layan you? Tengok tu orang tu main tu. Okay, cuba tengok tu. Tu macam ada bumper blast. Bumper car. Ui, ramai yang batu. Okay, jom kita pergi. Kalau jatuh dia, ada buaya tak? Ha? Buaya. Ha? Ada apa? Buaya tak ada, ular ada kot. Animation Square. Alright, nampak tu? Masuk sana. Okay, pergi. Jalan. Alright, panas lah ini. Cuaca panas. Animation Square. First time datang eh, tak tahu apa ada. Tengok ada apa. Animation Square. Ada siapa pipit? Eh, ada ni lah, Bobo Boy. Bobo Boy. Gopal dengan tu. Tu ada. Jalan, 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 jalan. Cantik eh decoration dia. Not bad. So, siapa tak tahu harga berapa nak main semua ni. Kita tengok lah. Bobo Boy. Ha? Mana? Mana? Ambil gambar je, RM5. Ah, ayalah. Ni Tok Abah punya restoran ni. Tok Abah dek. Tok Abah. Tok Abah ni. Tok Abah kopi siam. Lepas masuk berjumpa ni barulah ramai orang. Okay. Jom, okay, kita sambung lagi. Kita sambung lagi. Dek, bangun, orang nak ambil gambar. Ingat tempat tidur ke? Dek, topi pakai belakang. Boleh, boleh. Okay, Dek, boleh jumpa di belakang. Thank you very much. Bobo Boy. Bobo Boy. Ketiga.
dari mana ni? Stun. Kita tengok stun legend ni. Dekat mic. Panas. Mac. Ha? Panas. Panas ke? Tukar topi ke depan.
Elok-elok eh. Jangan tangan tepi. Habis dek, lompat dek. Dia terus ke atas, tak turun tau. Best tak dek? Kak? Cuba cek ni, tolak, tolak. Dia naik tak? Ha, dah. Betul kan? Topi. Kak, topi betul kan? Wah! Habis dah? Habis lagi. Panasnya tu.
baju adik betul-betul glow in the dark lah. Okay, jalan. Kakak punya rambut tu. Ni apa ni? Starship. Wah, apa ni? Oh, cermin gemuk kurus ke? I'm fat. Ah, kejap. Ni tempat apa ni? Ni 3D punya. Macam lubang mana tu? Oh, dalam ni. Ni dalam laut. Okay, kejap. This is Sador. This is Sador ke? Wow. Ha? Jalan lah, dia ambil video. Takutnya. Okay, kita masuk dalam ni pula. Ha, tak dapat muka tak apa. Jalan. Nampak ni je. Yes. Nampak, nampak ni, nampak ni. Okey. Okay. Apa ni? Oh, dia nak keluar dah ni. Welcome back. Dah nak keluar dah. Is it? Balik lah. Tengok sikit muka. Muka-muka yang muka sedih lah dah balik. Sebab nak sekolah kan minggu depan. Gunting sikit. Ni seorang lagi. Seorang lagi. Nak balik lah, senyum. Nak ni? Kak?
Okay.